Assalamualaikum dan salam hormat. Berita Pagi Sarawak edisi Selasa 12 Januari bersama saya Abang Muasli Abang Abdul Samad. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak akan memperketatkan lagi prosedur operasi standard SOP berikutan peningkatan mendadak kes positif COVID-19 dalam tempoh dua minggu lepas yang mengakibatkan gelombang kali keempat ini. Timbalan Ketua Menteri, Datuk Ahmad Douglas Ugah berkata antaranya ialah menjalani kuarantin wajib 14 hari hanya di pusat-pusat dan hotel-hotel kuarantin sahaja bagi mereka yang tiba dari Menanjung, Sabah dan Labuan. Bercakap dalam sidang media di Kuching, Datuk Ahmad Douglas Ugah yang juga pengerusi JPBN Sarawak berkata, beliau mengakui terdapat kesilapan berlaku baru-baru ini yang mana jawatan kuasa tersebut telah memberi kebenaran untuk menjalankan kuarantin di rumah terhadap beberapa warga tempatan yang tiba dari Semenanjung. Jelasnya, tindakan tersebut telah mengakibatkan wujudnya dua kluster baharu di Sibu dan Miri yang turut menjadi antara punca. Zon-zon berkenaan diisytiharkan berstatus merah. Beliau turut memberitahu penerbangan dari Kuala Lumpur akan dikurangkan bagi mengelak masalah kekurangan pusat-pusat kuarantin di negeri ini. Dalam pada itu, beliau sekali lagi berharap agar rakyat faham dan menerima keputusan yang diambil JPBN tersebut dalam memutuskan rantai penularan COVID-19 memandangkan ketika ini Sarawak berdepan dengan keadaan yang agak mencabar. Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB akan dilaksanakan serentak di tiga zon berstatus merah iaitu Kuching, Sibu dan Miri bermula Rabu sehingga 26 Januari depan. Datuk Amar Douglas Ugah berkata ini setelah mengambil kira kes jangkitan tempatan yang direkodkan di seluruh negeri iaitu sebanyak 209 kes dalam tempoh 14 hari yang lepas. Ujarnya, antara langkah yang akan dilaksanakan di bawah PKPB ialah tidak membenarkan pergerakan rentas negeri dari Semenanjung, Sabah dan Labuan ke Sarawak, terutama sekali di kawasan Zon Merah, kecuali dengan kebenaran daripada polis diraja Malaysia. Pergerakan rentas zon dalam negeri juga tidak dibenarkan, melainkan ada permit daripada pihak polis. Dalam pada itu, Sarawak merekodkan kes positif COVID-19 tertinggi semalam dengan 153 kes. Ini merupakan kali pertama negeri ini mencatatkan jumlah kes mencecah tiga digit sejak ia mula dikesan pada awal tahun lepas. Hari ini dengan sedihnya kita mengumumkan kes di Sarawak meningkat kepada 153. 94 di Miri, 25 di Sibu, 17 di Dalat, 13 di Kuching, Dua di Seriaman, satu di Selangau, satu di Beluru Merudi. Jadi jumlah kes kita sekarang melonjak kepada 1,428. Semalam, satu kluster baru diisytiharkan iaitu kluster jelita di Miri dengan lima lagi kluster masih aktif termasuk kluster pasai di Sibu. Penguatkuasaan PKPB di Kuching, Sibu dan Miri merupakan keputusan tepat untuk memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 dalam kalangan komuniti di bandar-bandar ini. Menurut Menteri Muda Perumahan dan Kesihatan Awam Dr. Anwar Pai, tindakan melaksanakan PKPB di Sibu khasnya penting memandangkan kes positif baru COVID-19 dari kluster Pasai masih tinggi dan proses pengesanan kontak rapat dan pengesanan kes aktif juga masih giat dilaksanakan di Sibu. Di Sibu katanya stadium tertutup Sibu akan dibuka kepada orang ramai bermula hari ini sebagai pusat untuk menjalankan ujian calitan COVID-19 bagi membolehkan individu kontak rapat kepada kes positif kluster Pasai tampil untuk menjalankan pemeriksaan. Proses ujian calitan di stadium tertutup Sibu akan bermula pada pukul 9 pagi sehingga 6 petang. Selain kontak rapat tersebut, penduduk di Sibu juga diseru menyemak senarai tempat-tempat yang dikunjungi oleh kes-kes positif di Sibu dan sekiranya mereka berada di lokasi yang sama dan waktu yang sama, mereka juga perlu tampil untuk menjalani ujian calitan COVID-19. Sesiapa yang menjalani swab test ini tidak semestinya anda terlepas daripada jangkitan ataupun anda bebas daripada jangkitan. Apa yang harus anda lakukan apabila selepas swab test ini ialah supaya kuarantinkan sendiri di rumah. Tidak keluar rumah sehingga keputusan itu diketahui. Kalau keputusannya negatif, Alhamdulillah Bermaksud tidak berjangkit. Ini yang kita nak kesan dalam masa 2-3 hari ini ekoran daripada uh, timbulnya kluster Pasai. Dr. Anwan juga adu nangka ditemu bual melalui aplikasi Zoom. Beliau kini masih menjalani kuarantin wajib selepas kembali dari Kuala Lumpur baru-baru ini. Walaupun lokasi merebaknya kluster Pasai terletak lebih kurang 14 km dari Bandar Sibu, namun tindakan segera perlu dilakukan bagi membendung COVID-19 daripada terus menular dalam kalangan komuniti. Karena itu, Majlis Perbandaran Sibu MPS akan melaksanakan tindakan tegas di Bandar Sibu melalui pelaksanaan beberapa langkah yang diumumkan pengurusinya, Clarence Ting. Pengurusi MPS Clarence Ting berkata MPS akan melaksanakan dengan kerap kerja-kerja nyah cemar di pasar-pasar di bawah MPS antaranya di Pasar Sungai Merah, Rejang Park dan Pasar Sentral Sibu. Selain itu katanya kerja nyah cemar di pusat transformasi bandar UTC Sibu pula akan dilaksanakan setiap hari bermula hari ini. Now, UTC, we will be doing it every day. We will send be sanitizing uh, UTC daily. So these are the things that we want to do, include uh, to, to sanitize to ensure that those people who, who come to use all these places, which are essential services, okay, will uh, be safer. Beliau yang ditemu bual melalui aplikasi Zoom bersama pemberita RTM Sibu turut menjelaskan MPS juga akan menutup beberapa fasiliti awam di bawah seliaan MPS bermula hari ini sehingga pengumuman baharu kelak. Antara yang akan ditutup adalah perpustakaan di Jalan Keranji, perpustakaan Green Heights dan perpustakaan Sukun. Turut ditutup adalah kolam renang di Bukit Lima, kolam renang Delta dan Dewan Serbaguna Teku. Mengenai taman-taman awam di Sibu pula, beliau merayu agar penduduk di Sibu mengelak untuk berkumpul di kawasan taman dan mengamalkan penjarakan fizikal serta memakai pelitup separuh muka ketika berada di tempat awam. Beliau juga berharap penduduk di Sibu juga seboleh-bolehnya mengelak daripada menghadiri sebarang majlis keramaian buat ketika ini dan sekiranya tidak dapat mengelak mereka harus mematuhi dengan ketat prosedur operasi standard yang telah digariskan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Kerajaan negeri akan terus menyediakan pelbagai projek infrastruktur untuk kemudahan masyarakat Limbang khasnya di kawasan Dun Bukit Kota. Menteri Muda Pemodenan Pertanian Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail menjelaskan segala projek tersebut dilaksanakan di bawah projek transformasi luar bandar. Nah, jadi ini adalah sebahagian daripada usaha kerajaan Kerajaan negeri terutamanya di bawah kerajaan GPS untuk memberi kemudahan. Kemudahan kepada rakyat, masyarakat. Untuk mereka ini kalau RTP adalah untuk projek-projek yang uh, uh, berskala kecil lah. Di kampung-kampung, di taman-taman, di rumah panjang. Berbentuk seperti tamak, seperti uh, dewan, gereja, surau, uh, JT dan sebagainya lah. Beliau berkata demikian kepada pemerintah selepas membuat lawatan ke beberapa projek di Dun Bukit Kota Limbang. Hasil daripada lawatan tersebut, beliau menyatakan kesemua projek itu dilaksanakan secara berfasa dan mengikut peruntukan yang disediakan bagi setiap fasa. Beliau juga memaklumkan dengan adanya kemudahan-kemudahan itu kelak akan memberi banyak faedah dan kegunaan kepada masyarakat di sekitarnya khususnya dalam menjalankan aktiviti riadah, bersukan dan sebagainya. Di Limbang kejadian hujan lebat tanpa henti sejak 2 petang semalam menyebabkan beberapa kawasan rendah di daerah itu dilanda banjir kilat. Laporan daripada Angkatan Pertahanan Awam APM Limbang menyatakan empat kawasan tersebut ialah Bandar Limbang, Kampung Bunga Raya, Kampung Sembiling dan Taman Orchid. Walaupun dinaiki air, kawasan yang terlibat masih boleh dilalui semua jenis kenderaan termasuk motosikal. Pemantauan APM Limbang tetap dilakukan dari semasa ke semasa bagi memastikan keadaan selamat. Difahamkan setakat pukul 8 malam tadi, kawasan-kawasan yang dinaiki air telah surut sepenuhnya. E-Persidangan Sains Sukan Antarabangsa IECSS 2021 merupakan platform dalam merapatkan jurang pengetahuan dalam kemajuan teori dan praktik dalam sukan. Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Rajang, Dr. Lambang Dr. Lambat Lindong berkata, IECSS 2021 memainkan peranan penting dalam merealisasikan visi dan misi Sarawak sebagai pusat sukan serta menonjolkan imej Sarawak dalam arena sukan di pentas dunia. Dr Lambat menjelaskan IECSS merupakan kerjasama antara Kampus Rajang dan Persatuan Psikologi Sukan Sarawak dengan tema persidangan membangunkan sains sukan dan pendidikan jasmani yang lestari ianya merangkumi skop psikologi sukan dan latihan sains sukan dan pendidikan jasmani It is our utmost hope that this conference could serve as a platform to bridge the knowledge gap on the progress of theory and practice in sports as well as to inculcate research culture among teachers, lecturers and sports practitioners. Ujarnya IECSS yang akan berlangsung pada 30 dan 31 Mac depan itu turut menjadi tempat penyimpanan sumber dan pembangunan rangkaian kepakaran dalam kalangan anggota organisasi sukan, tempatan dan luar negara. Beliau menyeru para penyelidik sukan, jurulatih, pengamal sukan, persatuan sukan tempatan, pensyarah, guru sekolah atau penggemar sukan untuk menyertai program tersebut sebelum tarikh akhir pendaftaran pada 22 Februari depan. Orang ramai yang berminat untuk mengambil bahagian sebagai pembentang individu atau pembentang berkumpulan. Bayaran minimum dikenakan sebanyak RM50 bagi pembentang tempatan dan $15 Amerika untuk pembentang antarabangsa. Paparan itu tadi mengakhiri berita Pagi Sarawak edisi 12 Januari. Saya Abang Muazli Abang Abdul Samad. Sila patuhi SOP COVID-19 demi keselamatan diri, masyarakat dan negara. Ingat, perjuangan melawan pandemik ini belum selesai. Terus berkerjasama. Jangan langgar SOP. Assalamualaikum dan salam hormat.